Tan Sri Abang Johari Tun Openg menyarankan agar aset yang dimiliki umat Islam, terutamanya di kawasan pesisir, dimanfaatkan sebagai kawasan pembiakan alga secara konvensional. Jelas Premier Sarawak itu, komponen pembiakan alga yang memerlukan sumber air laut dilihat sesuai dengan kriteria penempatan umat Islam atau masyarakat Melayu di negeri itu yang majoritinya terletak di kawasan pesisir. Saya buatkan kajian lumut ini kerana ia boleh grow, accelerated growth menerusi dimasukkan karbon dan juga sunlight. Dan kawasan yang termasuklah satu lagi komponennya seawater, air laut. Siapa yang banyak duduk di tepi laut? Di Sarawak ni siapa? Orang Islam yang banyak di tepi laut. Kerana kita basically on nelayan. Sebab itu dalam bahasa Iban, orang Melayu disebut orang laut. Ini sudah laut ya. Bisik sudah laut gitu. Ah, kalau ini laut, ledakan air laut, lautlah. Masuklah lumut, keluarkan minyak. Ya, kita yang meluah minyak. Kalau tidak, it become a waste. Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian seminar antarabangsa pendidikan Islam di Pusat Konvensyen Hotel Raya Kuching pada Sabtu. Seminar tersebut menghimpunkan sekitar 300 peserta dari dalam negara dan antarabangsa, antaranya Indonesia dan Brunei Darussalam, bagi membahaskan ideologi pendidikan Islam abad ke-21.